Permohonan Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat KWKM untuk melantik penolong pegawai pembangunan masyarakat grade S29 diluluskan Kementerian Kewangan. Menterinya Datuk Seri Rina Mohamad Harun bagaimanapun berkata, daripada 1,122 permohonan yang dikemukakan, sebanyak 377 permohonan diluluskan iaitu 208 pegawai pelindung kanak-kanak dan 169 pegawai akhlak bagi fasa pertama. Pengambilannya akan dimulakan dengan segera, ya, dan kita pun dah melihat dengan pihak SPA, Suruhanjaya Perkhidmatan Awam. Dia dah ada juga calon-calon yang telah pun ditemuduga lebih awal yang dibanding sebenarnya supaya dapat diisi dengan segera. Beliau berkata demikian selepas mengadakan lawatan prihatin kepada ibu angkat Allahyarham Zubaidi Amir Khushairi Abdul Malik di Jalan Sungai Putat, Batu Berendam. Hadir sama pengerusi Jawatan Kuasa Wanita Pembangunan Keluarga dan Hal Ehwal Negeri Datuk Wira Latifah Omar. Jelas Datuk Seri Rina, pihaknya akan terus berusaha menambah pegawai-pegawai di Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM bagi memastikan kesejahteraan keluarga sentiasa terjamin. Justru beliau menggesa mana-mana keluarga yang mempunyai anak angkat agar mendaftar pengangkatan anak angkat di bawah JKM bagi mengelakkan insiden sama menimpa Allahyarham Amir berlaku pada masa akan datang. Kita kena cakna kepada kehidupan juga supaya sekurang-kurangnya ia dapat mengelakkan, mengurangkan kes-kes begini daripada terus berlaku. Sebab itu kita perlukan kerjasama daripada semua pihak, saya kata ni, daripada komuniti, daripada pemimpin masyarakat, ya. Sebab dia cuma buat angkat sumpah, tak ada proses yang sepatutnya.